Assalamualaikum. Selamat sejahtera kepada semua pelajar yang cikgu sayang. Khususnya pelajar-pelajar SPM ya. Okey, jom. Cikgu bantu satu soalan, hitung 1000 asas 2, 110 asas 2. Operasi dia operasi tolak. Macam mana nak buat? Okey, senang je guna kalkulator. Okey. Boleh pelajar clearkan dulu lah kalkulator ni. Okey, yang pertama tekan mode. Okey. Sampai jumpa base. Tekan lagi mode. Okey, base nombor 3, pelajar tekan nombor 3. Pelajar nampak ya, dia ada keluar huruf D. D ni asas 10. Ha, kita tak nak asas 10. Kita nak asas 2. Asas 2 bin, BIN ni dia. Pelajar nampak yang hijau ni, BIN. Pelajar tekan. Okey, sekarang ni dia dah jadi huruf B. Nah, kita bolehlah kira. 1000 tolak 110. Nah, tekan sama dengan. Dapat apa tu? 10. Ah, itulah jawapan dia. Mudah saja. 10 asas 2. Okey, cikgu harap pelajar boleh faham ya. Pandai guna kalkulator untuk asas 2, BIN. Okey, simbol dia ialah B kecil. Okey, selamat belajar. Terima kasih. Jumpa lagi.